sampailah raya nanti. Bila masuk raya, Aidilfitri membazir berapa ramai budak-budak muda berhutang sebab nak raya. Berhutang nak beli kereta, berhutang beli baju, hutang kredit kad sebab nak beraya. Tu kita cakap tak perlu membazir. Malahan kita dianjurkan bulan puasa ni kalau beli banyak nak sedekah tak apa. Macam ni ajaran-ajaran yang masak, sedekah dengan jiran. Dah tahu jiran siapa pergi kan nak panggakan atas bawah. Sedekah ke jiran. Assalamualaikum, katun. Bukan nama sebenar. Ada dok rekasan. Nama dia, nama dia, nama dia. Assalamualaikum, katun. Ya, katun amihun. Ya Allah. Makasih saudara. Ya Allah. 1-0. Dengan bokeh-bokeh sonya. Katun kampung dan apik balik lah. Kalau tak orang pun macam tu, dapet masuk dalam. Saya tengah mihun tu tadi, pengubuk kuih tu apa, kurma kau dah tak tahu mana, letak kurma tadi, bagi. Ni ah, kurma, ya, tak apa, tak agak balik pun. Memang cakap tak agak, dalam mati agak. Pun ni orang sedokak. Hari kedua, 2-0. Tak bagi spaghetti ni tu. Hari ketiga, bagi unti pun tak boleh. Sudah 29-0. Assalamualaikum, Katun. Salam, nak bagi apa pula hari ni? Tak faham betul. Tak lukan apa tu. Kelimahnya, bokeh dah api. Beritahu orang yang nak. Tentu sokak yang terbaik. Tentu sokak yang terbaik tu tengok.